Perunding kewangan sebelum ni selama 19 tahun. Tapi saya berhenti sebab saya nak banyakkan masa bersama abah saya, keluarga saya. Ya, jadi macam jadi bawa dia ke sana sini lah, itu dia punya permintaan kan, sebab dia pun dah uzur. Tapi bila saya berhenti, saya tak pernah buat apa-apa bisnes sebelum ni kecuali share-share bisnes-bisnes sahabat-sahabat. Tiba-tiba Kak Ju lah sahabat saya, Jun pergi TTT percuma. Apa benda tu TTT? Kalau nak jadi trainer warayang ke kena pergi TTT? Saya ni pun certified trainer juga, tapi daripada OUM kata, TTT warayang ke? Okeylah, boleh pergi je sebab kawan ajak kan. Saya pergi, saya belajar. Alhamdulillah, bila saya tengok daripada mula-mula apa itu warayang ke, saya dah macam minda dah terbuka. Saya kata, ini peluang untuk saya untuk menolong usahawan-usahawan yang lain dan sahabat-sahabat yang lain, macam mana boleh mewarakan produk mereka. Sebab selama ni saya memang suka share post-post sahabat-sahabat yang kenal ke tak kenal, saya memang share. Sebab saya percaya seperti apa Sifu cakap, bila kita berkongsi, kita akan dapat rezeki daripada tempat lain, kan? Kita berkongsi, tak dapat apa-apa pun, share Facebook, share Instagram, share WhatsApp, kan? Tapi kita seronok bila kawan-kawan boleh kata, saya ada lah kawan beli, terima kasih lah, share kan, kan? Tapi kita tak dapat apa-apa pun. Yang ni saya rasa teruja sangat sebab, saya share, saya dapat. Tu saya terus sign up jadi elite member terus. Dan masa tu blur-blur. Apa benda ni nak belajar, sebab benda yang IT ni memang saya tak pakar sangat lah. So, tapi Kak Ju memang kata, boleh Ju, boleh Ju, kita sama-sama buat duit ni. So kita rasa, saya rasa seronok sebab saya ada masa dan saya boleh tolong sahabat dan saya boleh dapat income. So saya pun excited. Ingat lagi masa hari pertama di TTT, saya cakap tengok dekat list tu, KL, Selangor, Seremban, Johor. Mana sahabat Sarawak ni, tak ada. Sebab saya ada tim saya, adik angkat saya dekat Miri, dekat Kuching, dekat Sabah. Tanya Sifu, angkat tangan, Sabah Sarawak. Ingat lagi Sifu kata, nanti, Sabah Sarawak nanti. Hari kedua, last day, Sabah Sarawak, awak ni daripada semalam lagi Sabah Sarawak. Sebab saya punya vibration kuat, sebab saya percaya adik angkat saya akan ikut apa yang saya buat. Sebab dia masih lagi perunding, dia masih lagi ejen takaful. Dan saya turun dengan Kak Ju, turun untuk buat taklimat. Siap, dia dah susun dah aktiviti-aktiviti untuk kita pergi berjumpa dengan ketua kaum masyarakat dekat Miri, berjumpa dengan kawan-kawan dia, ya, pengusaha burger, ya, dan ramai-ramai lagi. Susun jadual untuk kita. Siap ada PA dia bawa kita. So diorang pun berniaga juga, adik-beradik memang berniaga. So diorang nampak, best juga ya. Ni dah cakap Sarawak sikit lah. Best juga lah, kita boleh pola bisnes ni, orang boleh share, viralkan kita punya bisnes. Diorang terus adik-beradik malam tu terus sign up 3 orang. Ya, Kak Long nombor 4, nombor yang bungsu. Lepas tu kawan dia yang bungsu burger pun sign up terus. So kita kata, okay, kalau nak kita turun dengan Sifu, ajak lagi ramai-ramai. So baru minggu lepas kita pergi hari Jumaat, dia ada BOP macam tu. Dan dia ada ajak ramai dengan staff-staff dia, dengan konsultan-konsultan dia, ajak untuk dengar. Dan masing-masing semua terus saya nak jadi sharer, terus excited. PA dia, dapat RM7, RM8 dalam masa 20 minit. Jadi seronok, excited pula. So esok tu kita ada TTT. Alhamdulillah, Sifu present. Dan 6 orang yang accountant yang sewakan bilik training pun teruja sangat. Accountant yang ada business accountant firm dia dengan trainee, dia pun sign up jadi elite member. Dia yang kira sebulan boleh dapat 3,000 hingga 7,000 sebulan. Sebab accountant kan dia figure kan, dia memang particular. Tapi alhamdulillah, dan saya boleh nampak warayangan ni akan berkembang. Dan bukan sahaja di Malaysia, ya, tapi macam Cikgu kata, kita start di Malaysia dulu. Kita bagi peluang kepada orang Malaysia dulu. Sebab Sabah Miri tu adalah first negeri di Sarawak yang selain daripada Semenanjung. So kalau ada siapa-siapa sahabat-sahabat di Sabah Sarawak ke, kat Brunei ke, boleh ajak mereka untuk join. Sebab benda ni dia guna apps, ya. Alhamdulillah. So diorang pun 4 hari adik angkat saya, dia dah dapat dalam 400 4 hari. Target dia tiap-tiap hari dia nak 100. Maknanya tiap-tiap hari dia
dia ajak orang join 3 orang. 3, 30 kan. Dah 90. Saya pun kemarin buat presentation, oh dekat e-wallet saya ada 160. Tiba-tiba ada 190. Saya pun dapat juga kan. Alhamdulillah. So dia memang kata target dia memang nak withdraw daripada e-wallet 1000. 400 pun dia tak nak withdraw. Dia nak 1000 baru nak withdraw. Nampak. So dia boleh nampak, dia nampak potensi warga niaga ni. So sama-samalah yang datang hari ni, ya, Allah dah bukakan pintu, ya, untuk kita berkongsi apps dan kita dapat income. So kita sama-samalah mewaralkan dengan warga niaga. Okay, terima kasih. Yes.